Non ka li pio en ba. Jeram putih. Jeram tik. Jeram tik ahli ane, non. Ala men ke binong. Ala ke kicoye yuk si tok rong ro. Hingarang oh le hingarang oh. Anggu po cimbo yang ini masih dari mcu ben si bido. Tenggelam kau dan jauh. Kan cimpen tadi uman. Kau kian ke hei ho. Hei ho pecah mah. Anggu pahala lo. Orang-orang dok. Oke. Baca ngo. Piyo po. Kau malah itu ha. Ha? Malah itu muka tu. Alang ho. Alang dah. Baca ngo. Tak sulung pun mana ni dek. Madu kali. Sulung tu. Sulung tu. Oke. Piyo po lah lo. Ayu, ayu. Dekho. No ke binong po piyo ek cuy tetot sono teh. Sono. Duk do mah? Duk do. Oi. Ada hom ke hei. Sa. Sabwa. Dia roh roh sik lah tidak. Ha? Roh sik. Woi. Alang teman woi. Alang teman woi. Oh itu dangor tu. Itu ase. Ros. Ala akai sendi. Jadi ada nak angkat ni. Okey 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 okey. Ada. Sabar so. Ala. Ananda pio cai ma? Engko. Ha? Engko. Pio cai ma? Engko. Sara? Pio cai. Tak, cuma nak pi ni. Diesel ke pion man? Eh, itu pura. Dalam tiap hombok kenal orang ke? So. Mountain bu. Sarap kita minum cuy yuk si hongku si dok. Hey, Sara. Nada cuy mai. Tak. Wow, lagi piyo pula, oke. Oh, insyaallah. Isko lo sobol ta eh, ambok ka bahasa me in Amerika bi. Amerika bi. Lo so. Ayan body. Toh, toh eno eno. Kadi helbo. Eh, kadi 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 kadi. Ay. Allah. Ay. Tete lama tete. Hei tu. Ah, lama pelu api apa nak lo? Itu ada. Lakar lang tak no? Honey di. Iskandar honey he? Ini honey pura honey he? Dekho. Kamu rile mai? Ini dikai. Hei. Wow. Wow. Asi. Asi. Yo asi. Suka dikha. Yo asi. Yo asi. Asi kamu telop. Yo tak tentu teh. La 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 la. Dei sara dei dei. Tanah teh. Yo lah ke yo lah ke yo. Eh, suka yo bol tah. Aku. Ai, alang nak dah. Geram ti, ah geram ti, geram ti. Sara tu sulit cok. Ah, sulit kemana ni? Bi, tete, ni kan ukur bi. Tahu apa ke? Puskur lo teh. Wang, wang, sendok kamu lah, hingo. Coba non.
Nyun coba. Hei, lihat ini apa, hei. Alah, dulu dong, mah. Langkah pipo kau, kau push langkah pipo. Nanti pia cuy mah? Cuy ha? Nanti cuy boh. Tadi selang, had lupa ke? Nangke kikat dek net dok, hal ke sobang. Alakai laki piok cing, kau fresh langkah furkunci dulu dok, fuar boh. Cobi pindi se. Wow, pertama bar niki. Kena kalau bangim. Anson, ada tenel lagi sulak lah langkah. Mati ya satu ya. Mati satu kalau he, mana guard hoy, ekdom bare hatir command ball. Hai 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 lagi hai alang malang deh hai sang sana deh ini tan luar mati lampung ini wah lampungan ini sorry lagi hai lu rumah lagi thor percaya nah biar deh tu pipa cik dung dok. Agak. Jom cik man. Ya, cik man. Apa lagi? Nak sabar bina kuai? Nanti kalau sabar kulitnya, kapus satu dulu. Lepas tu deh. Dah lipi apa? Cuyo matahu.